Kelab Bola Sepak Selangor dalam kenyataannya pada hari ini menolak dakwaan bahawa pihaknya memberikan gaji dengan skala yang tinggi ke mana-mana pemain seperti yang ditularkan oleh sebuah akaun di media sosial. Ia susulan sebaran dokumen sulit yang didedahkan oleh laman Facebook Harimau Selatan X yang memaparkan seorang pemain import The Red Giants menerima gaji bernilai RM132,570 atau $30,000 Amerika Serikat sebulan, tidak termasuk imbuhan lain seperti yuran ejen, bonus kemenangan, bonus kejuaraan dan allowance rumah. Selangor menegaskan pihaknya akan menunggu prosiding undang-undang terhadap pihak berkaitan kerana dakwaan tersebut tidak tepat, fitnah dan boleh merosakkan imej kelab tersebut selain bertujuan untuk menimbulkan keresahan. Berikut isi kenyataan media, Kelab Bola Sepak Selangor mengambil maklum berkenaan satu kandungan yang disebarkan di media sosial dan kemudiannya dilaporkan oleh agensi media lain yang mengandungi dakwaan mengenai gaji seseorang individu di dalam kelab, ujar kenyataan itu. Kelab ingin merekodkan bahawa kandungan posting tersebut adalah palsu, tidak tepat dan dianggap fitnah. Kelab menafikan sekeras-kerasnya menggaji mana-mana individu dengan skala gaji yang didakwa di dalam siaran media sosial tersebut. Kelab mengutuk sekeras-kerasnya penyebaran maklumat palsu yang boleh merosakkan imej kelab yang bertujuan untuk menimbulkan keresahan dan menggugat kestabilan kelab, lebih-lebih lagi sambil bersembunyi di sebalik tabir tanpa nama. Pihak kelab akan mengambil tindakan undang-undang yang sewajarnya, termasuk pemfailan laporan kepada pihak polis diraja Malaysia, Kementerian Komunikasi dan Multimedia dan pihak berkuasa lain yang berkaitan. Harimau Selatan X merupakan laman Facebook yang cenderung memberikan sokongan terhadap Kelab Bola Sepak Johor Darul Tazim (JDT), tetapi difahamkan ia tidak mempunyai sebarang perkaitan rasmi dengan kelab tersebut.